Assalamualaikum, what's up guys? Okay, so dah lama sangat tak ada update apa-apa video dekat YouTube. So hari ni akak nak share dengan korang, akak nak unboxing sama-sama satu perfume yang akak dapat dari FedEx malam. So ini adalah perfume fragrance One Date for Men. Okay, sebenarnya akak plan dia, akak nak korang teka dulu macam tu, tapi sebab dah sah-sah dah dekat caption ada nama perfume Date for Men, so tak ada teka lagi dah. So kita akan buka sama-sama hari ni. Perfume ni dilancarkan pada 1 Disember 2019 dan hanya sampai dekat akak after 2 minggu macam tu. So jom kita buka sama-sama, okay? Okay, akak excited sangat ni. So memang perfume ni akak tak buka lagi. Akak memang saja nak tunggu untuk buat unboxing sama-sama dengan korang. Okay, semalam masa dapat tu akak peram je kat rumah. Sebabnya nak buka sama-sama. So so ni wrap dia. Dan ni dia punya resit dia. Resit dia fragrance one. Okay, resit macam ni je. Okay. And then this is the perfume guys. Ini adalah fragrance One Date for Men. So ini berbeza dengan Office for Men. Kalau Office for Men hari tu dia ada buat macam crowdfunding kan. Dia buat dia guna apa? Dia buat untuk kita sama-sama keluarkan duit untuk Jeremy buat first perfume dia, fragrance one Office for Men. So untuk Date for Men ni dia dah main belasah, dia main keluarkan je. So kejap, akak nak pergi ambil dia punya botol Date for Men kejap Office for Men. Okay, so ni first batch perfume Jeremy. So yang ni Office for Men, ni first batch dia. Masa ni dia buat crowdfunding, nak kena dah Kickstarter. So masa first batch dia, kira dia buat macam tester lah. Kalau kita beli perfume yang sekarang ni kan ada tester unit kan. Itulah dia punya first batch. Sebabnya botol dia pun macam ni. Botol dia macam the one sikit, tapi dia tak ada cap. Dia memang datang macam ni je. So lepas tu dia dah keluarkan second dengan third batch untuk Office for Men. Botol design dia sama dengan Date for Men. So hari ni akak nak sama-sama kita tengok fragrance one Office for Men, Date for Men. Nak tengok macam mana dia punya, hebat sangat ke sampai orang kata orang tunggu, sampai orang tak sabar. Sebabnya kita tahu yang Jeremy ni dia pandai. Jeremy ni dia pandai tahu marketing. Dia pandai marketkan diri dia. So dia macam mungkin kelebihan dia adalah rupa dia juga kan. Okay, lagi satu maybe dia punya taste dia lah. Okay, tapi macam akak selalu cakap, taste orang tak sama. So korang maybe boleh dengar review ke, baca review ke, tapi tak semestinya bila korang pakai perfume tu korang akan suka. Okay, so apa yang akak nak buat nanti adalah based on akak punya pandangan dari seorang wanita. Sebab katanya Date for Men kan. So maknanya bila lelaki pakai perfume ni, apa yang perempuan rasa. So mungkin berbeza sikit dengan apa yang korang-korang baca maybe dekat online apa semua tu. So ini adalah akak punya pandangan peribadi. Mungkin berbeza sikit, memang berbeza banyak pun. Tapi macam akak cakap tadi, pandangan dari seorang pun. Mesti kau tak sabar nampak sangat kat bebe ni. Sekejap selalu kena pause, banyak mesej masuk. Okay, so kita buka sekarang. Okay, so dah buka. So ni dia punya kotak dia, Date for Men. Dia eau parfum 100 ml. So yang ni dia punya ingredient dia. Dia ada website dia www.fragrance.one. Okay, fragrance one ni Jeremy dah pandai dah. Sebabnya banyak brand yang dah keluarkan ni, banyak orang jual fake, banyak orang tiru buat fake, and then ada orang dapat murah apa semua kan. So yang ni dia dah pandai. So dia memang tak benarkan siapa-siapa jual balik, jual jadi retailer untuk perfume dia. So korang hanya boleh beli di website dia sahaja, www.fragrance.one. So memang tak akan ada
Even akak sendiri pun akak memang tak jual perfume ni full size. Akak hanya buat di can untuk korang try. So kita tak naklah cari pasal kan dengan Jeremy, sebab dia ada ramai, dia punya army dia. So jangan buat hal, okay. So ini adalah dalam dia. Dan kotak je besar, ada space lagi kat dalam tu. So ini adalah botol dia, Date for Men. So untuk korang tengok beza botol dia, Office for Men dengan Date for Men. So untuk Office for Men, batch ketiga, batch kedua dengan batch batch kedua putih kan. Batch ketiga memang colour sama dengan Date for Men, cuma dia tulis Office for Men lah. Okay, so kalau Office for Men ni yang macam kita semua tahu, nama pun Office for Men. So memang so far, kalau yang ni husband akak pakai, memang dia puas hati sangat. Sampai dia cakap, alah kenapa dah habis kan, kenapa dah habis, kenapa tengok dah tak ada licin dah habis akak buat di can. So memang sangat-sangat dia berpuas hati, sebabnya memang long lasting, memang tahan lama. Dia pakai pagi je spray, dia tak bawa pergi office pun perfume ni. Dia pakai spray kat rumah dia, naik LRT, lepas tu dia jalan kaki pergi ke office dia. So balik kerja dia still lagi boleh bau. So performance dia memang bagus walaupun harga dia agak mahal. So untuk Date for Men ni pun harga dia memang mahal lah. Memang akak boleh katakan mahal, tapi jom kita tengok dia punya mahal tu berpatutan tak dengan bau dia. Okay, jom kita start takutnya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, perfume ni tips dia, korang lepas pakai korang tak payah nak dia pun gosok-gosok kan, biarkan dia kering kat kulit je. Manis sikit. Yang ni akak rasa manis sikit compare to Office for Men. Manis sikit dan dia ada bau macam fresh. Dia ada bau macam sweet. Tapi kenapa sweet di family sekejap Dia macam, dia fresh, betul fresh. Macam first spray tu kita dah boleh bau dia fresh. Plus dia rasa macam apa yang perfume botol tu? Limel Ultra, Je Pergotia Limel Ultra. Ada sikit. Tak tahulah. Cuba kita ingat balik. Akak rasa macam Jeremy dia biasa juga tunjuk botol Limel Ultra tu tak? So akak rasa dia macam tiru juga kot. So Okay, so untuk performance dia akak tak boleh nak cakap, sebab memang kena tunggu lama sikit. Plus akak rasa nanti akak akan minta husband akak try, dia kat office sekarang. So untuk Date for Men ni, okay, dia kata Date for Men. Okay, kalau biasanya Date for Men ni dia mesti perfume yang pakai bila keluar dating, tu tak? So untuk bau macam ni, kalau korang nak pakai keluar dating, agak nice juga pada akak. Sebabnya kalau nak compare performance dia, akak rasa macam better Office for Men. So maknanya kalau macam ni, dia macam korang pakai dating dengan pasangan korang memang akan suka bau dia. Dia macam mana okay, maybe sebab bau dia macam sweet tau. Okay, macam kau notice tak bau-bau yang Jeremy selalu cakap pasal bau kata untuk nak dapat komplimen dari perempuan. So mesti bau sweet. Sebab apa? Sebab perempuan suka bau sweet. Okay, so maknanya perfume ni memang boleh dapat, akak rasa memang boleh dapat komplimen dari perempuan. Kalau macam akak bau sekarang, kalau perfume ni husband akak pakai, akak rasa akak memang suka sniff kat dia, akak suka bau kat dia. Okay, sedap, memang sedap. Dia macam, okay, ni tak bias ni apa yang akak cakap. Sebabnya macam kau notice tak, dia macam, akak rasa Date for Men ni macam perfume clubbing juga kot. Lebih kurang kot, sebab dia jenis, faham tak? Dia bukannya perfume, okay, club perfume for men. Okay, dia macam bukannya korang pergi clubbing je korang boleh pakai perfume ni. Dia maksudnya bila pergi club ni kan, orang kata secara general dia nak tarik perhatian opposite jantina, betul tak? So macam perfume bau macam ni, kalau kita pakai and then sebelah kita perempuan, akak rasa perempuan tu akan suka. Sebab akak sendiri, kalau akak bau kat tangan akak suka. Dia macam
dia macam tak puas bau. Dia tak sama dengan office for men tau. Memang tak sama. Office for men ni Kak rasa memang dia buat untuk office punya, and then actually this one also okay for dating sebenarnya. Cuma mungkin ni lebih kepada night kot, macam malam kot, dating malam kot. Sebabnya dia bau dia agak, orang kata, oh my god, apa yang nak pakai agak macam menarik perhatian jugalah kalau akak bau. Dia macam Limit Ultra juga sikit. So sebab Limit Ultra ni memang bau dia macam manis sweet sikit. So dia macam, dia sedap tau. Dia macam bila dah kena dengan kulit ni, dia macam, dia tak kuat sangat. Okay, dia tak kuat sangat yang menyebabkan perempuan rasa nak lari. Tak, dia cuma, dia rasa dia just nice. Dia tak sweet sangat, tapi dia ada bau sweet tu. Dan dia juga masa first tadi spray akak rasa akak bau fresh. Dan sekarang dia punya ni dah macam dah jadi bau. Akak tak boleh lah, dia Limit Ultra jugalah. Dia macam, sekejap lah akak ambil Limit Ultra, sekejap akak nak compare. Sekejap Okay, dah akak dah ambil dah. Okay, so ni JPG Limit Ultra. Ni office fragrance for date for men. Bau dia lebih kurang sama. Betul lah, tadi pun akak sempat baca-baca review. Betul, ramai cakap macam Limit Ultra. Betul, memang bau dia lebih kurang sama. And then perfume ni pun sama juga konsep dia. Limit Ultra ni pun perfume, kata night perfume for men juga. Dia punya untuk keluar dating juga kan, untuk dinner ke apa-apalah, untuk malam punya perfume lah. And then perfume ni pun memang bila husband akak pakai pun memang agak asyik compliment dia je. Abang ni bau sedap lah, abang punya, macam tu lah. So sama juga dengan date for men ni, sebab dia tidak terlampau sweet untuk buat orang lari. Dia kan ada setengah perfume tu, rasa perfume lelaki tak terlalu sweet sangat. Dia macam, kalau macam perfume perempuan kan dia ada yang bau sangat sweet sampai bersemut tu. Yang tu mungkin kalau nak pakai malam ke apa, mungkin even siang hari pun mungkin akan buat orang sebelah tak selesa sebab bau dia agak kuat. Tapi yang ni bau dia memang, orang kata, akak boleh cakap maybe dia overpriced, tapi bau dia sangat okay. Kalau korang baca review pun, ni macam JPG Limit Ultra, Jean Paul Gaultier Limit Ultra campur dengan Profumo. So akak tak ada Profumo sekarang. So tapi this one, yang ni akak suka husband akak pakai. So yang ni confirm akak lagi suka dia pakai. Okay, so dia macam tak, akak tak tahu lah. Akak memang first spray tadi akak memang dah Limit Ultra, akak memang dah tak boleh nak tukar bau lain. So cuma mungkin bau dia kurang sweet sikit dari Limit Ultra. So okay, korang nice lah untuk korang try date for men. Kalau korang nak nak pakai siang hari, akak rasa mungkin boleh lah. Tapi make sure korang pakai dalam tempat yang beraircon lah. Kalau korang memang kerja outdoor ke apa semua, akak tak galakkan sangat pakai kot. Sebab perfume, mana-mana perfume yang bau sweet, kalau kita pakai dekat luar, mungkin akan buat orang sebelah rasa tak selesa. Tapi kalau korang pakai perfume macam ni, bau-bau macam ni, korang pakai keluar dating, korang pakai tengok movie ke apa, memang korang boleh buat pasangan korang jadi cair, lentok je korang. Okay, so yeah, well done Jeremy. Walaupun harga dia agak mahal, harga dia lebih kurang boleh beli Creed Aventus dah, termasuk masuk Malaysia kena bayar tax lagi apa semua. So boleh beli Creed Aventus juga. Tapi mungkin Creed Aventus orang, bukan semua orang suka. Tapi yang ni untuk korang yang okay dengan bau sweet apa semua, ataupun untuk korang yang memang suka perfume Limit Ultra, korang boleh cuba this one pula. Okay, so overpriced but worth it lah pada akak. Okay, sedap. Akak memang akan suruh sebab akak pakai malam ni. Okay, itu saja. So untuk kalau ada korang yang pernah pakai ataupun dah beli date for men, korang boleh komen kat bawah korang punya pandangan korang pula. Okay, so untuk pandangan seorang wanita, yes, perfume ni kalau lelaki pakai, perempuan boleh lentok. Macam tu, perempuan boleh macam tu dekat sebelah pasangan.
Dan untuk dia punya performance kena tunggu husband akak balik lah kot. Sebab akak akan minta dia pakai malam ni, and then kita tengok macam mana tengah malam karang ke apa. Nanti akak akan bagi review untuk dia punya performance punya projection kapal sekembal nenek tu dekat komen nanti. So korang jangan lupa subscribe, jangan lupa share, okay? Bye.